Ibu kepada pelakon A. Galak yang juga seniwati filem Melayu klasik, Rokiah Jaafar meninggal dunia ketika usia 92 tahun pada Isnin. Berita sedih itu dikongsikan Ketua Pegawai Eksekutif Finas Ahmad Idham di Facebook. Finas dengan rasa sedih dan duka cita mengucapkan takziah kepada keluarga pelakon A. Galak. Semoga Allah SWT menempatkan Allahyarham dalam kalangan hambanya yang beriman, katanya. Allahyarham ialah pelakon terawal zaman kegemilangan filem Melayu pada tahun 40-an. Dia terkenal melalui filem di samping Allahyarham Tan Sri Piramlee. Rokiah menetap di Sweden selepas meninggalkan dunia lakonan di Singapura. Terima kasih kerana menonton. Kalau anda suka video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Kita jumpa lagi dalam video akan datang.